Jom mari eksplorasi matematik bersama Cik Hafsa, Cikgu Khadijah, Zulaida, Syarina, Afiq. Pelbagai hadiah menarik menanti anda setiap minggu. Jika anda setia, pastinya peluang luas menanti anda untuk memenangi hadiah misteri pada minggu ke-10 nanti. Jangan lepaskan peluang ini. Teruskan bersama kami. Bersiaran secara langsung setiap Sabtu jam 5 petang bersama tim eksplorasi matematik.